Okey guys, hari ni saya nak buat teh pudina. Yang pertama kita kena ada pudina yang telah dibasuh dan limau nipis. Satu je. Lepas tu air panas dan uncang teh. Ni uncang teh. Lepas tu gula. Yang pertama, korang masukkan uncang teh dan juga air panas. Masukkan. Dan kacau. Bubuk gula 1 contoh setengah je. Sebab lagi manis sangat. Kacau. Korang masukkan daun pudina sikit. Saya nak potong limau nipis dahulu. Oh lupa, korang kena bubuh air sejuk dulu dalam ni. Tengok, air ni air panas. Dah bubuh air secukupnya. Ya, perahkan limau sekerat saja. Lepas tu boleh minum.